Wait, an even better spot. Kan aku random. Faham tak? Random. Yelah, yelah. Tiga tak ada. Exactly yeah, so. Tiga spot rim. Dia kena macam tinggi tu. Ni, dia jauh. Aduh, dia kena beli Blightstone tu. Haa, kau, kau. Haa, tu tu. Oh, itu. Dia pergi lah ini. Cari lagi, cari lagi. Mesti dia main ngeri tu. Dah macam lah kaki spaber dah menat. Tak ada Fazrul, aku rasa macam nak kill lah. Andai yang mau, andai. Andai yang nyong. Go, go, Fazrul. Cantik. Cantik, kill saja dia. Pukul. Cantik. Nice one, nice one, nice one. Oh, mati kau. Oh, mati. Ketahuilah gue. A master of Earth Spirit. Okay. Oh, aku macam nak undui dah aku duty ni. Kau mati tu kau mana ni? Kundi, kundi, kundi. Stop, stop. Oh, oh, tak dapat tarik. Stop, oh, stop, stop. Dia tak ada mana. Boleh tu. Oh, mati. Tak ada dia. Lagi ada. Oi. Dah sakit, teman. Mati. Allah, Akbar. Ada ni pula. Sakit gila. Baik mak tahu. Oh cantik. Ambil dulu. See guys. We can do this. Kau memang silap lah. Kau memang. Allah Akbar. Wuh, wuh, wuh. Allah Akbar. Kau tolak dia. Tengok mati dia. Allah Akbar. Aku nak silent storm tu, aku tahu buat. Apalah. Nice one, nice one. Tak, bila hilang storm tu aku dah tak tahu. Aku dah stuck sekejap. Apakah? Guys, are you see this guys? Oh, cantik! Ah, the power of arrow, my man, my man. Roshan, Roshan, Roshan. Go. Roshan, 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 Roshan. Jangan tak go. Cantik. Ah, tadi tu. Jom you ring go. Oh, nice one. Lady, lady tu. Lady tu bakal kill lady. Oh. Allah Akbar. Oh, sakitnya, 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 sakitnya. Blackstone. Allah tak dapat. Pergi dua Blackstone aku. Joy, aku tengok harga kan kau nak tekan tunggu lama-lama tau. Aku lupa dulu. Boleh on. Oh, ah, ada si. Oh, silent dia, silent dia. Oh. Oh. Oh, dia terbang tu. Oh, iyalah. Jahat lah dia, main tip-tip pula. Dia tip lah. Okay. Atos. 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 Cantik. Cute dia. Cantik. Allah Akbar. I should stand right there. Oh, dapat. Okay. Dah tahu dia. Kejar, kejar lagi. Macam mana yang
Jod. Blast Jod. Tekan blast jerung dulu. Allah Akbar. W dia. W dia. Cantik. Oh. Oh, namanya wow, kena tak. Aku duit. Sorai tak ni. Sorai tak ni. Dia boleh hantar dia. Okay, budak ni sedut banyak sangat. Strength tu. Jadi gila lah. Hey, jaga Storm. Zik, kau tak pakai warna ulti tu, Zik. Ulti je lah, Zik. Ha, oh, Silent. Oh, cantik. Silent, Silent. Tak apalah. Bulik je dia kan? Tak tahu. I wish I lose you. Ya, kata ni. Kondi kau. Cantik. Oi, boleh lah, Zik. Apa tak boleh, Zik? Tunggu, kena heal jap. Oh, dia ni dia. Allah! Akbar, Allah Akbar! Oh! Allah Akbar! W! Oh! Allah Akbar! W ini! Allah Akbar! Eh, nanti tu! Eh, balik eh! Push! Oh, shit! John! Allah Akbar! Subhanallah! Alhamdulillah. Oh, Allah Akbar, ni apa ini? Ya Allah, annoying ni, Mat. Ada ni, ya. P, oh, dapat. Oh, sakit. Cantik. Lepas tu kita minta wolf semua ni, kan. Kau dia push, kan. Stone dah bye-bye, kan? Stone dah PKB, kan? Ya, oh, aku sudah ni. Aku nak portal tu. Aku dah silent, aku dah silent. Allah, apa. Cantik. Cantik. Roshan. Sebab aku defend bawah, aku defend bawah. Allahu Akbar. Okay, 3 kena defend lah. Kalau ada crit tinggal satu clip, aku boleh pakai Q aku. Push. Ini buram ni. Push. Makan. Oh. Lokasi. Oh. Cantik. Oh. Oh, dapat pi. Oh, pi tu hebat tu. Cepat. Ah, aku tengok eh. Mak. Tidak. Ini saya profit. Ini saya profit. Dia seperak tapi lari tu.
Sekarang kita Roshan jom. Dia only kiri. Oh, mati. Cantik. Oh, dapat. Oi, aku tu buka ulti pula. Malu siap aku. Oh, kena wey. Kena tu. Toxic. Oh, tinker pun join sekali eh. Tapi yang aku nyata wey, 30 tu kalau aku pakai itu. Tutup lah, tutup. 480 boleh kan? Boleh, boleh, boleh. Dah nak habis dah pun. Hal fizik. GG. Oh, GG. Easy storm. Storm mau trash talk teruk. Storm tip aku, wey. Sial betul.